Okay, assalamualaikum. Saya nak tunjuk cara-cara nak tukar email. Email untuk masuk order. Kalau tak tukar, memang benda ni memang wajib nak tukar. Kalau tak tukar, order tu masuk dekat email saya. Cara-caranya pergi dekat ni. Ni. Notify admin via email. Okey. Sini masuk email. Sini tulis nama tajuk lah. Tajuk produk. Okey, benda ni tak tukar tak apa. Okey. Cuma pasal tu lagi. Ni. Connect to Google Sheet. Okey. Kita cari email yang kita nak masukkan. Sama dengan email tadi. Okey, email ni. Okay, password. Password. Saya lupa password. Okay, password. Salah. Okay. Cik. Okay, kita tekan connect. Kita tekan next. Apa ke? Hello. Okay. Lepas tu kita set yang ni pula. So, boleh semua kita tukar ni. Okay, ni dah saya dah connect dah tadi. Okay, kita pergi ni connect Google Sheet. Okay. Hello. Okay. Kita kena check satu-satu eh. Takut nanti order masuk kat orang lain. Rugi. Okay. Okay, kita tengok. Okay, remis. Kita check. Sama je. Kita cuma kita nak connect balik email. Setiap bot baru kita nak buat benda ni. Memang wajib. Sebab ada paket setengah kita lebih ke dah. Kita tengok balik. Hello. Cek balik lagi. Cek balik satu-satu. Double check. Dia kata dia loading. Dia loading nombor sangat tu, dia akan tak connect kepada Gmail kita.
Email, okay. Gesik itu. Kadang kalau loading lama sangat jadi cancel balik. Okay. Okey. Baik. Okey, ni set analytic event tu Facebook. Kalau ada kalau ada pitches, dia hantar event kepada ads manager kita. Kalau contoh kalau saya masuk satu ke dua, okey. Event ni dia hantar, dia hantar terus kepada ads manager kita. Okey, contoh ada dua sale, dia naik dua dekat pitches ads manager. Kita boleh tengok dekat ads manager kita ada berapa pitches. Kadang-kadang kita tak perasan janji memang masuk. Okey, setakat tu ya.